welcome to Hanita channel. Love you all. Take care everyone. Hai guys, hari ni Cipta nak buat tornado omelette. Challenging juga nak buat ni. Tak tahu jadi ke tak. Jom kita buat sama-sama. Okay, ambil 3 biji telur, bubur sedikit garam dan lada hitam. Kemudian kacau hingga rata. Panaskan kuali, letak sedikit minyak. Bila minyak dah panas, boleh masukkan telur. Kita cuba buat perlahan-lahan ya. Harap-harap jadilah. Ini percubaan Cipta yang kali keempat. Rasa-rasanya ada rupa macam tornado tak? Adalah kot sikit. Okey, dan ini hasil tornado omelette kita. Okey ke tak? Bolehlah kan? Kalau macam ni, bolehlah kawan-kawan cuba. Thank you for watching. Jom kita makan. Jika suka video Cipta ni, jangan lupa like, share dan subscribe tau. Jumpa lagi di video seterusnya.